Paparan berikutnya, keperluan untuk menaik taraf Hospital Bintulu akan dibawa ke peringkat Kabinet Kerajaan Persekutuan supaya dapat diluluskan di peringkat pusat untuk penambahbaikan fasiliti dan perkhidmatan kesihatan. Menteri Kesihatan Dr. Zalihah Mustafa berkata pihaknya juga telah meluluskan peruntukan RM300,000 untuk penambahbaikan fasiliti di hospital itu. Sudah tentunya adalah perkara-perkara yang kita boleh lakukan segera, ya? Dan ada juga perkara-perkara yang kita kena kaji, dan di antara perkara-perkara yang kita telah luluskan ialah berkaitan dengan projek-projek pembangunan kepada fasiliti. Dan saya tadi telah meluluskan RM300,000 untuk penambahbaikan, ya, fasiliti di KK di Hospital Bintulu. Beliau berkata demikian ketika ditemui semasa mengadakan lawatan kerja di Klinik Kesihatan Bintulu pada Jumaat. Sementara itu, lawatan rasmi beliau adalah atas jemputan Menteri Pelancongan Seni dan Budaya merangkap Ahli Parlimen Bintulu, Datuk Sri Tiong King Singh. Antara fasiliti yang dilawati Dr. Zaliha bersama Datuk Sri Tiong dan pasukan KKM adalah beberapa fasiliti di Hospital Bintulu, Klinik Kesihatan Kidurong, Klinik Kesihatan Bintulu serta Pejabat Kesihatan Bahagian Bintulu.